Assalamualaikum বন্ধুরা দেখো আমরা এখন ফল পাড়তেছি ঠিক আছে নি নু দাইয়া tengok ni siapa mana ada masuk নু দাইয়া wow takut দেখো এই মালয়েশিয়াতে রুম ঠিক আছে ini apa tu I love you kan lap weh ambil atas tak ada masuk ambil atas দাইয়া দেখো এই যে উপরে ফল পাড়তেছে যে ফল গাছ তাই তোমাদেরকে দেখাবো আর সমস্ত কিছু দেখাবো ঠিক আছে আর এটা হচ্ছে মালয়েশিয়ান রুম দেখো এই যে রুমের ভিতরে হে তাকু উনি কিনা নিন্দা এরকম উঠা উঠা সিনে বি ভাই হিতাম পুন টেঙ্গো জগা শান্তি পুতি লাগি তো মুস্ক কান মালো মালো মান্দু টেঙ্গো Mari, kotor. Mari. Ha? Saya sambung, Zain. Ha? Sambung. Eh, mana boleh? Mana boleh sini, sini. Mana, ha? Sini ke? Okey. Kambing. Banyak buah, tau. Ha? Hmm. Mana? Tak nampak. Tak nampak? Jangan ni tipi-tipi ni jauh ah. Sen, bot. Wah. Tak apa. Ya. Kevin ya, buruh apa lagi. Sen, sen. Man, nampak man dua. Hai, no, adoi. Ambil kan ini dua. Mana lagi? Tak lu situ. Mana ada apa? Dah tu, tuang eh. Ya. Ujang ni. Depan ada banyak sangat ni. Depan itu. Tapi tak boleh jauh. Tu aduh batang ayah. Kak. Cuma sapu belakang kepala ya ada nyamuk. Aku nak pun tak tahu. Sasi sapu nyamuk belakang ya. Ha? Hidayah kat pada dia. Ini dekat rambut dia. Itu ada nyamuk tu. Mana? Oh ini. Ah dah nyamuk lari tu. Sudah lari. Suka. Hai. Dekho, malo gora room te lanso laga daisi. Ei jagay phol para jonno silam. Ei ambe gamba satu. Ambe gamba. Aye, ni. Ni taiya. Ambe gamba. Sudah, ambe gamba. Sudah. Macam ni dia. Jom kerja, Nur Daya. Ni, jom kerja. Tak boleh hari ni jalan-jalan, sudah hujan. Sudah jalan-jalan tak ni? Bye. Bila bagi bye ni? Nur Daya, bila bagi hai? Oh, suka ini putih. Hey, betul. Oh, dia tak mau tengok. Pasang ke? Pasang? Boleh. Dia tak mau tengok. Okey, saya mau balik ya. Dia puas kau tengok musim hari-hari muari. Dia. Hahaha. Ibu ya. Okay, balik. Bye, balik. Zoom. Balik. Kambing gambar. Kenapa? Tengah pendek. Okay, okay, okay. Balik.